Kita selalu diajar dari kecil bahwa Malaysia adalah negara bertuah. Negara yang kaya dengan pelbagai sumber. Ada minyak, ada sawit, ada emas, ada hutan tropika, ada pelabuhan, ada bakat muda yang hebat. Dari sekolah lagi kita dengar ayat yang sama berulang kali. Malaysia negara strategik, Malaysia negara dagang, Malaysia negara membangun yang menjadi contoh kepada negara lain. Tapi, bila sampai masa dunia membuat keputusan penting, nama kita tak naik pun. Bila negara-negara besar dunia mula membentuk pakatan baru untuk cabar dominasi kuasa barat, Malaysia entah kemana. Yang disebut, yang dijemput, yang disambut, Indonesia, bukan kita. Rakyat Malaysia terus tengok dari jauh. Kita tengok jiran kita melangkah ke pentas dunia. Kita tengok mereka dijemput ke meja rundingan besar. Kita tengok bendera mereka berkibar bersama negara-negara kuasa besar. Dan dalam hati, ramai mula tertanya-tanya, apa jadi dengan kita? Apa kurangnya Malaysia? Dulu kalau sebut negara Asia Tenggara, orang akan sebut Malaysia dulu. Tapi sekarang, sebut saja rantau ASEAN. Nama kita jarang sekali disebut dulu. Dunia mula pandang orang lain, bukan kita. Mungkin kita rasa kita masih hebat, kita rasa kita masih relevan. Tapi realitinya, dunia bergerak terlalu pantas. Dan kalau kita terus berjalan perlahan sambil memujuk diri sendiri dengan kata-kata manis, kita akan tertinggal jauh. Orang lain bukan tunggu. Orang lain berlari. Orang lain terus buat langkah besar. Sementara kita masih sibuk berbincang siapa nak jadi pemimpin, siapa lebih layak, siapa patut turun, siapa patut naik. Dunia di luar sana tak peduli semua itu. Perasaan ini bukan tentang dengki, bukan tentang cemburu, tapi tentang satu kesadaran pahit yang makin lama makin jelas. Kita sedang perlahan-lahan hilang suara. Kita sedang tenggelam dalam senarai negara yang dulu disebut-sebut, tapi kini makin dilupakan. Kita masih bergantung pada nama-nama lama, proyek-proyek lama, slogan-slogan lama. Sedangkan negara lain, termasuk jiran terdekat kita, sedang mencipta naratif baru. Mereka bawa ide baru, hala, tuju baru, pemimpin baru yang berani bersuara, berani mencabar, dan berani bertindak. Ada sesuatu yang perlu kita akui. Rakyat Malaysia ramai yang bijak, ramai yang rajin, ramai yang berbakat. Tapi bila sistem yang kita ada tak membenarkan bakat-bakat ini berkembang, maka kita sendiri yang rugi. Bila suara anak muda hanya diperdengarkan masa pilihan raya, tapi dibisukan selepas itu, maka kita sendiri yang lemahkan potensi negara. Dan bila keputusan penting untuk masa depan negara hanya dibuat oleh mereka yang takut rugi dan tak sanggup berubah, maka kita akan terus ketinggalan. Rakyat dah penat disogok dengan angka-angka ekonomi yang cantik di atas kertas. Tapi tak terasa pun, di dapur rumah, harga barang makin naik, gaji masih sama, hutang makin banyak, peluang makin sempit. Bila kita pandang ke depan, kita harap ada sinar, tapi yang kita nampak hanya kabus tebal. Harapan yang kabur. Dan dalam keadaan macam ini, kita tengok Indonesia mula bangkit. Mereka ada masalah juga, tapi mereka kubat. Mereka tak sempurna, tapi mereka tak duduk diam. Mereka buat benda yang kita tak berani buat. Mereka pergi ke tempat yang kita tak berani sampai. Dan dunia mula hormat mereka. Dunia mula sambut mereka. Soalan dia, kenapa bukan kita? Kenapa Malaysia tidak dapat tempat dalam lingkaran kuasa baru dunia, sedangkan kita ada segala yang diperlukan. Kita ada kedudukan geografi yang strategik. Kita ada hubungan baik dengan semua kuasa dunia. Kita ada infrastruktur, pendidikan, dan pengalaman. Tapi semua itu tak bermakna kalau kita sendiri tak tahu nak kemana. Kalau kita sendiri tak ada keberanian untuk keluar dari zon selesa dan tunjukkan bahwa Malaysia juga layak untuk duduk di meja utama dunia. Kita boleh terus pujuk diri dan kata, tak apa, kita masih ada masa. Tapi sampai bila, dunia tidak tunggu sesiapa. Yang bergerak perlahan akan ditinggalkan. Yang tak bersuara akan dilupakan. Dan yang takut mencoba akan kekal di tempat yang sama. Rakyat Malaysia bukan tak sayang negara. Kita sayang, tapi sayang saja tak cukup. Kita perlukan tindakan.
Kita perlukan hala tuju. Kita perlukan keberanian untuk berubah. Bukan sekadar harapan kosong yang diulang-ulang. Ini bukan soal politik semata. Ini soal maruah negara, soal masa depan anak-anak kita, soal apakah Malaysia akan kekal sebagai penonton atau mula bangkit sebagai pemain utama di pentas global. Dan persoalan terbesar yang bermain di pikiran ramai rakyat hari ini bukan lagi siapa salah, siapa betul, tapi bila Malaysia nak bangun, kalau kita jujur dengan diri sendiri, kita akan nampak satu hakikat yang sukar, nak ditelan. Malaysia bukan lagi negara yang diberi perhatian utama di peringkat antarabangsa. Dulu mungkin ya, tapi sekarang makin hari makin hilang. Kita masih bercakap besar dalam media tempatan. Kita masih bangga dengan pencapaian yang lama. Tapi dunia luar dah lama tukar arah pandangan. Kita bukan lagi pusat rujukan. Kita bukan lagi suara utama. Kita hanya satu lagi negara membangun yang masih bergelut dengan isu dalaman yang tak selesai. Sedangkan negara lain makin galak bangkit. Malaysia seolah-olah terperangkap dalam satu lingkaran masalah yang sama. Isu yang sama diulang. Watak yang sama berputar. Janji yang sama ditebar. Tapi hasilnya tetap kosong. Kita suka bercakap tentang potensi. Tapi kita takut untuk ambil risiko. Kita suka rancang. Tapi kita lambat bertindak. Kita ada 1000 kertas kerja. Tapi satu pun tak mampu ubah nasib rakyat dengan jelas. Dan yang paling menyakitkan, kita masih bangga dengan ilusi kejayaan yang sudah basi. Ada negara yang dulunya jauh di belakang kita. Sekarang mereka sudah mendahului dalam banyak aspek. Mereka ada keberanian untuk membuat keputusan besar, walaupun susah. Mereka sanggup tepis tekanan. Sanggup ubah sistem. Sanggup tanggung risiko. Tapi kita masih berkira-kira, masih takut nak hilang sokongan. Masih takut nak buat sesuatu yang mungkin mengganggu kepentingan pihak tertentu. Kita lebih sibuk jaga status quo daripada jaga masa depan negara. Dan itulah sebab utama kenapa kita tak kemana-mana. Struktur pemerintahan kita terlalu banyak berlapis. Setiap keputusan perlukan kelulusan dari 5-6 pihak. Setiap dasar baru lambat digerakkan. Setiap perubahan kecil pun ambil masa bertahun-tahun. Sedangkan dunia luar makin pantas. Teknologi berubah sekelip mata. Sistem ekonomi makin kompleks. Kuasa geopolitik makin agresif. Tapi kita masih bincang isu lama. Kita masih sibuk main politik dalaman. Kita masih pikir tentang siapa duduk kerusi mana. Bukan apa yang perlu kita ubah untuk negara terus maju. Kita selalu bercakap tentang pembangunan. Tapi banyak pembangunan kita hanya kosmetik. Buat jalan, buat bangunan, buat mercu tanda. Tapi dalam hati sistem, tak ada perubahan. Sistem pendidikan masih terkebelakang. Sistem pentadbiran masih penuh birokrasi. Sistem pelaburan masih terlalu berbelit. Sedangkan negara lain cipta model baru. Mereka buka laluan pelabur dengan mudah. Mereka ubah silibus pendidikan untuk lahirkan tenaga mahir yang relevan. Mereka susun pentadbiran yang efisien dan mesra rakyat. Tapi kita masih fikih cara lama akan bagi hasil baru. Bila pelabur luar tengok Malaysia, mereka nampak potensi. Tapi potensi saja tak cukup. Mereka juga nampak risiko. Risiko politik, risiko dasar yang sering berubah, risiko ketidakstabilan yang meresahkan. Kita sendiri pun kadang-kadang keliru dengan arah tuju negara. Hari ini kata nak ke arah digital, esok tukar ke fokus industri berat, lusa umumkan pula pelaburan makanan. Tidak ada konsistensi. Tidak ada hala tuju jangka panjang yang jelas. Sedangkan negara lain dah pilih jalan mereka, dan terus ke hadapan tanpa menoleh ke belakang. Masalah kita bukan kurang sumber. Masalah kita bukan kurang bakat. Masalah kita adalah kita terlalu selesa dengan keadaan sekarang. Kita takut hilang apa yang ada walaupun apa yang ada pun tak seberapa. Kita takut berubah walaupun perubahan itu yang kita perlukan. Kita terlalu pentingkan kestabilan yang rapuh sampai sanggup korbankan kemajuan sebenar. Kita lebih rela duduk di tempat selamat walaupun dunia sedang bergerak laju ke depan. Kita perlu berani akui satu perkara. Dunia hari ini tidak akan tunggu sesiapa. Negara yang lambat akan ditinggalkan. Negara yang takut akan dilupakan. Negara yang terlalu banyak berpikir tanpa bertindak akan terus menjadi penonton dalam cerita kemajuan orang lain.
Kita sekarang sedang berada di titik kritikal. Sama ada kita terus hanyut dalam zona selesa, atau kita beranikan diri untuk ubah semuanya sebelum terlambat. Banyak negara yang sanggup ketepikan kepentingan politik demi masa depan. Mereka tukar sistem walaupun pedih. Mereka ubah cara kerja walaupun tak populer. Tapi mereka nampak hasilnya sekarang. Ekonomi makin stabil. Suara mereka makin didengari. Mereka dilihat sebagai kuasa baru dalam sistem dunia yang semakin berubah. Tapi kita masih belum buat keputusan yang tegas. Kita masih bergantung pada naratif lama. Kita masih ulang-ulang cerita kejayaan lama. Seolah-olah ia cukup untuk terus hidup pada masa depan. Sikap berpuas hati dengan apa yang ada adalah racun paling perlahan. Ia tak nampak kesan serta-merta, tapi lama-kelamaan ia makan sistem dari dalam. Kita tengok ekonomi tak berkembang. Kita tengok rakyat makin tertekan. Kita tengok anak muda makin hilang keyakinan. Tapi kita terus ulang ayat yang sama, kononnya kita dalam landasan yang betul. Sedangkan hakikatnya, kita semakin jauh dari arah yang sepatutnya. Bila kita tengok negara jiran diterima masuk kesepakatan kuasa baharu dunia, kita tak boleh sekadar tepuk tangan. Kita kena tanya, kenapa bukan kita? Kita kena soal, kenapa kita diketepikan? Dan paling penting, kita kena berani terima hakikat bahwa mungkin kita sendiri yang menolak peluang itu, secara tidak langsung karena terlalu banyak kelemahan, dalaman yang kita tak berani ubah. Kalau kita betul-betul nak lihat Malaysia dihormati semula di pentas antara bangsa, kita kena berhenti beralasan. Kita kena mula tanya soalan yang susah. Kita kena mula bincang perkara yang selama ni disorok bawah karpet. Kita kena mula ubah cara kita lihat masa depan. Kalau tidak, kita akan terus jadi penonton. Kita akan terus lihat jiran naik pentas dunia, dan kita hanya mampu berbangga dengan sejarah lama yang tak lagi memberi apa-apa makna dalam dunia hari ini. Tidak semua perkara dalam dunia ini bersifat hitam dan putih. Begitu juga dengan isu mengapa Malaysia tidak berada dalam kelompok BRICS. Sedangkan negara jiran seperti Indonesia telah diterima masuk. Dalam setiap keputusan global, akan wujud pertimbangan yang rumit dan tidak semestinya. Semuanya berpunca dari kelemahan kita. Ada perkara yang memang berada di luar kawalan, dan ada juga keputusan strategik yang dibuat atas dasar prinsip, bukan tekanan. Malaysia sejak dahulu lagi mengambil pendekatan yang sederhana dalam dasar luar negara. Kita bukan negara yang suka menunjuk atau mendominasi, tetapi lebih cenderung kepada dialog, rundingan, dan keseimbangan hubungan dengan semua pihak. Pendekatan ini membuatkan Malaysia kelihatan lebih neutral dan tidak cenderung kepada mana-mana blok kuasa besar. Dalam konteks global yang penuh dengan ketegangan antara timur dan barat, sikap neutral ini kadang-kadang dilihat sebagai kelebihan, bukan kelemahan. Malah, tidak berada dalam BRICS bukan bermaksud Malaysia tidak relevan di peringkat antarbangsa. Kita masih aktif dalam ASEAN, masih mempunyai suara dalam platform antarabangsa seperti Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, dan masih menjadi antara negara dagang paling terbuka di dunia. Malaysia juga menjadi destinasi pelaburan yang stabil karena kestabilan mata wang dan hubungan luar yang kukuh dengan pelbagai negara maju serta negara membangun. Dari satu sudut lain, menjadi ahli BRICS bukan jaminan kepada kejayaan atau kemajuan mutlak. Setiap negara dalam BRICS menghadapi cabaran mereka sendiri. Ada yang bergelut dengan inflasi tinggi, ada yang sedang bergelut dengan tekanan geopolitik, dan ada juga yang belum benar-benar bebas daripada kemiskinan tegar. BRICS bukanlah sebuah organisasi yang boleh menyelesaikan semua masalah ahli secara otomatik. Ia lebih kepada platform perbincangan dan kerjasama alternatif yang masih dalam proses mencari bentuk kekuatan sebenar. Bagi Malaysia, kekal di luar BRICS mungkin juga strategi untuk mengelak daripada terjebak dalam konflik kepentingan yang semakin kompleks. Dunia sekarang tidak lagi bergerak dalam dua blok seperti era Perang Dingin. Kuasa global datang dalam pelbagai bentuk dan agenda. Menyertai sesuatu blok besar, memerlukan komitmen, dan kadangkala kompromi yang mungkin tidak sesuai dengan pendekatan. Malaysia yang lebih bebas dan pragmatik. Justru, apabila melihat isu ini, kita perlu faham bahwa tidak semua keputusan dibuat atas dasar Malaysia lemah atau kurang layak. Kadangkala, tidak menyertai sesuatu pakatan adalah pilihan sedar demi mengekalkan kebebasan bergerak
dan fleksibilitas dalam membuat keputusan jangka panjang. Pandangan ini tidak memihak secara total, tetapi memberi ruang kepada kita untuk menilai dari sudut yang lebih tenang dan rasional, tanpa dipengaruhi emosi atau tekanan semata-mata. Malaysia masih ada ruang besar untuk bangkit dan membentuk hala tuju yang lebih berani dalam dunia yang sedang berubah. Walaupun kita tidak berada dalam kelompok BRICS, itu bukan penamat kepada potensi kita. Sebenarnya, inilah masa terbaik untuk melihat ke dalam dan mencipta kekuatan tersendiri. Kita tidak perlu tunggu jemputan untuk berubah. Kita hanya perlu mula bertindak dari sekarang. Langkah pertama adalah dengan memberi perhatian semula kepada bakat tempatan. Malaysia memiliki ramai individu yang berbakat dalam bidang teknologi, sains, inovasi, pertanian modern, dan perniagaan digital. Apa yang perlu ialah sokongan yang lebih jelas dari segi peluang, pembiayaan, dan akses kepada pasaran antarabangsa. Kita tidak boleh lagi bergantung sepenuhnya kepada sektor tradisional. Kita perlu galakan lebih banyak syarikat teknologi dan penyelidikan yang boleh meletakkan Malaysia sebagai negara pencipta, bukan hanya pengguna. Langkah kedua ialah memperkemaskan pentadbiran dan sistem penyampaian perkhidmatan. Rakyat sudah lama menunggu sebuah sistem yang cekap, cepat, dan telus. Urusan pelaburan, perniagaan, dan inovasi seharusnya dipermudahkan dengan sistem digital yang mesra pengguna dan bebas dari kerenah birokrasi. Jika kita mampu mengurangkan masa, kos, dan halangan kepada pelabur serta usahawan, kita akan lihat lebih banyak lonjakan aktiviti ekonomi yang memberi manfaat terus kepada rakyat. Langkah ketiga ialah memperkukuh hubungan serantau secara bijaksana. Malaysia tidak perlu meniru negara lain, tetapi kita boleh menjadi jambatan penting antara dunia barat dan timur dengan kedudukan geografi yang strategik. Kita boleh memainkan peranan sebagai pusat logistik, pusat keuangan Islam, dan hub teknologi hijau. Ini memerlukan strategi yang fokus, konsisten dan diterajui oleh mereka yang berani merancang jangka panjang tanpa terlalu takut pada risiko jangka pendek. Langkah keempat ialah memperkukuh naratif negara. Malaysia perlu mula membina cerita baru tentang siapa kita dan kemana kita mahu pergi. Ini bukan tugas kerajaan sahaja, tetapi perlu datang dari seluruh masyarakat, dari media, sektor pendidikan, para pemikir, pencipta kandungan, dan pemimpin industri. Apabila dunia luar melihat Malaysia, mereka perlu nampak keunikan yang tidak ada pada negara lain. Identiti ini perlu dibina berdasarkan nilai, kekuatan, dan visi yang jelas. Akhir sekali, kita perlu mendidik generasi muda untuk jadi lebih berani, lebih terbuka, dan lebih bertanggung jawab. Sistem pendidikan perlu melahirkan rakyat yang bukan hanya cemerlang dalam peperiksaan, tetapi juga faham realiti dunia dan tahu bagaimana untuk bersaing. Kita tidak boleh lagi membesarkan anak muda yang hanya menunggu peluang. Kita perlu lahirkan mereka yang mencipta peluang. Setiap negara ada masa naik, ada masa turun, ada ketika kita disanjung, ada masa kita dilupakan. Itu lumrah dalam perjalanan sebuah negara. Apa yang membezakan sesebuah negara dengan yang lain bukan sekadar apa yang mereka ada, tetapi apa yang mereka buat dengan apa yang mereka ada. Dan pada ketika ini, Malaysia sedang berada di satu simpang penting. Simpang yang menuntut kita buat pilihan antara terus berjalan atas jalan lama yang kita sudah biasa, atau mula membina jalan baru yang lebih mencabar, tetapi penuh harapan. Kita mungkin tidak dijemput ke meja rundingan besar. Kita mungkin tidak disebut sebagai pemain utama. Tapi itu tidak bermakna kita tidak ada nilai. Kadang-kadang, dalam dunia yang bising dengan kuasa besar, negara kecil yang berpikir jauh dan bertindak bijak akan jadi rujukan. Kita tidak perlukan pengiktirafan segera. Apa yang kita perlukan ialah kesadaran bahwa masa depan negara ini bergantung pada kita, bukan orang luar. Cabaran paling besar bukan terletak pada siapa lawan kita di luar. Cabaran sebenar adalah bagaimana kita melawan kelemahan dalam diri kita sendiri. Rasa selesa, rasa cukup, rasa malas mencoba, rasa takut gagal, semua ini perlu dilawan. Kalau kita mau tengok Malaysia jadi lebih daripada sekadar nama atas peta, ia perlu dimulakan dari sekarang. Dari tindakan kecil yang konsisten, dari keputusan yang berani, dari kesediaan untuk ubah cara kita berpikir dan bertindak.
Renungan ini bukan bertujuan melemahkan semangat. Tapi, untuk buka mata, kita bukan negara gagal. Kita juga bukan negara sempurna. Tapi kita masih punya peluang. Selagi ada rakyat yang peduli, selagi ada anak muda yang berani bersuara, selagi ada pemimpin yang masih mau berkhidmat dengan jujur, selagi itu Malaysia masih ada harapan. Kita bukan terlalu lewat. Tapi kita tak boleh lagi lambat. Setiap hari yang kita biarkan tanpa tindakan adalah satu hari yang menjauhkan kita dari apa yang sepatutnya kita capai. Kini, tanggung jawab terletak pada bahu kita semua. Bukan hanya pada mereka yang memegang kuasa, tapi pada setiap individu yang mengaku sayang pada tanah ini. Kita perlu berhenti, saling menuding jari, dan mula saling mengangkat. Kita perlu berhenti bergantung pada slogan, dan mula membina hasil. Kita perlu berhenti tunggu diseru, dan mula bangkit dengan kesadaran sendiri. Sebab kalau bukan kita yang mulakan, siapa lagi? Dan kalau bukan sekarang, bila lagi?